kawan saya kepada yang baru jumpa channel ni. Hai, kita Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni macam korang tengok dekat title, kita ada video DIY dan tunjuk kat korang daripada barang-barang Ecoshop lagi. Yeay. Kalau korang belum tengok kita punya Ecoshop hack sebelum ni, korang patut tekan link dekat bawah ni. Dekat description box kita akan letak semua playlist untuk Ecoshop hack. Okay, hari ni sebelum kita start dengan kita punya DIY, kita nak bagi tahu dekat korang, kita baru je launch tudung baru daripada Assalamualaikum. This one, jadeng. Ni Murah shop eyelash. Yang kita pakai ni ialah shop eyelash. Yang kita pakai ni coat steel, yang paling gelap sekali. Dia bukan black, dia macam kelabu gelap macam tu kan. This one contoh lain, cream. Kita ada 20 color dekat sini. Baru selain tu, kalau korang tak minat shawl, kita ada bawah juga. Di bawah cotton ball. Shawl ni material dia ialah premium cotton ball. This one cotton ball, bawal coat strawberry. Okay, dekat dalam dia macam ni. Okay, ada this one, ada bunga, and ni dia punya tag acrylic. Okay, senang gila bentuk tudung ni, tersuka gila material dia. Nampak tak material dia? Cantik ni, strawberry punya colour. Warna dia macam kepada terracotta macam tu kan, cantik kan. Selain tu kita juga ada bawal flowery. Yang ni macam masa tu tak ada bagi nama yang macam spesifik lagi lah, macam flowery sebab dia berbunga. This one tengah sale tau sekarang. This one harga asal dia ialah RM30. Sekarang ni kita jual harga RM20 sahaja. Diskaun banyak gila kan, sebab kita nak habiskan stok, sebab kita nak bawa masuk stok baru. This one material dia ialah chiffon ball. This one nampak tak cantik gila design dia. Ni sekarang tengah sale. Dia dapat sekali dengan bag ni, dengan free gift pin ataupun pocket mirror. Kalau korang beli 2 pieces ke atas, kita akan bagi pocket mirror. Kalau korang beli 1, kita akan bagi pin. Tapi terpulang dekat korang, korang boleh request nak pin ke nak pocket mirror kan. Okay, back to our main topic hari ni ialah DIY. Okay, kita buat kat sini 3 DIY daripada barang-barang Ecoshop and 1 bonus daripada barang-barang recycle. So kalau korang nak tahu DIY apa yang kita nak buat untuk hari ni, please stay tuned, watch till the end of this video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, DIY pertama yang kita buat ni ialah trolley. Trolley ni sebenarnya kita fikir nak letak tayar tau dekat bawah tu, sebab di Ecoshop pun ada jual tayar. Satu set tu ada 4 pieces kan, dekat dalam tu kita nak letak tu. Tapi kita tak ada stok tayar, so kita pakai apa yang ada je daripada barang-barang Ecoshop juga. Semua ni sangat senang untuk korang buat dan total harga untuk DIY kali ni dalam RM6 lebih sahaja. Korang boleh letak dekat korang punya meja makeup, korang punya meja study, nak letak pokok-pokok pun boleh juga. Okay, barang yang first yang korang perlukan ialah adjustable hook ni. First kali korang just cabut skru daripada belakang tu supaya dia jadi macam ni, terlerai macam ni. Yang kita perlukan ialah 4 panjang dan 1 pendek dengan dia punya penyangkut ni. Lepas tu kita ada frame ni. Frame ni recycle daripada kita punya DIY yang lama. Okay, lepas tu kita ada putih filler. Putih filler ni kalau korang tak pernah tebuk korang punya kayu, korang tak perlu pun. Dekat sini kita just tutup lubang dia supaya nampak smooth macam tu. Dekat bahagian kayu ni pun kita tutup dia punya lubang ni guna putih filler ni, sebab kita tak nak nampak lubang-lubang ni kan, nak bagi nampak smooth je. So korang boleh guna pembaris untuk bagi dia nampak rata lah. Bila putih filler tu dah kering, korang boleh guna kertas pasir ni. Kita beli dekat Ecoshop juga. Dan korang sandkan dia supaya dia nampak smooth dan tak berketul-ketul. Bila korang dah cat sanding, korang bolehlah start dengan mengecat. Dekat sini kita guna cat kapur yang kita beli untuk cat bahagian tangga bawah tu kan. Cat kapur, cat dinding je. Kita guna untuk cat kayu ni, boleh je, kita pernah guna sebelum ni, okey je. Dekat sini kita guna 2 layer supaya dia dapat cover keseluruhan lah. Kita cat untuk kedua-dua frame ni.
Untuk batang kayu ni pula kita guna cat akrilik sebab kita tak ada cat kapur yang warna putih. Korang boleh guna cat apa-apa je. Dekat sini kita ada cat akrilik ni, kita beli dekat Shopee. Harga dia dalam RM12 something satu botol ni. Tapi dia sangat kali saya lah, sangat bagus lah cat ni. Bila cat tu dah kering, korang boleh ukur guna pembaris dekat sini and buat line, satu line tu supaya senang nanti korang nak lekat korang punya frame. Supaya dia nampak straight lah, tak sengit. Lepas tu kita juga potong untuk dua batang kayu ni, potong pendek sikit daripada panjang asal dia orang supaya nampak yang bentuk troli. Nanti korang tengok macam mana yang kita buat, okey? Korang ukur daripada atas dan bawah bahagian kayu ni supaya troli korang nanti nampak straight. Bila korang dah siap potong kayu dan cat balik, korang bolehlah start gum frame korang tu dekat batang kayu ni. Kita pakai kat sini hot glue gun. Kalau korang nak lagi kuat, korang pakai super glue ataupun 3 second glue. Korang juga boleh paku ataupun screw lah kayu-kayu ni dekat frame ni. Kita nak buka balik mungkin lepas ni untuk buat DIY lain. Sebab tu lah kita guna hot glue gun je. Lepas korang dah gam bahagian atas tu, korang boleh start gam yang bahagian bawah pula. Make sure korang letak frame tu dekat bawah daripada garisan yang korang buat tadi tu. Tu function garisan tadilah supaya frame korang tu tak sengit. Lepas tu korang bolehlah tampal ke empat-empat batang kayu tadi. Macam korang tengok kan, dekat bahagian depan tu kayu dia lebih pendek berbanding dekat bahagian belakang sebab kita dah potong tadi nak bagi dia sama kan. Okay, last sekali korang bolehlah gam dekat bahagian pemegang dia ni, kayu yang pendek tadi tu, supaya nampak efek macam troli. Untuk bahagian kaki pula, kita tampal penyangkut ni guna hot glue gun ni. Tampal macam biasa je. Make sure korang tampal jarakkan sedikit supaya nampak lebih cantik. Last sekali kita nak letak kain ni dekat atas frame tu supaya dapat tutup gambar kucing tu. Kalau korang nak letak wallpaper pun boleh. Big mirror. Big mirror ni kita inspired dekat Pinterest. Orang buat daripada barang-barang terpakai macam thrifting lah. Dia buat big mirror cantik gila, warna-warni macam tu. Tapi kita prefer warna putih. Bits tu daripada Shopee. Semua kita akan letak dekat description box. Kita ada frame ni daripada Ecoshop yang kita beli dah lama agaknya. Tapi tak tahu nak buat apa. So kita buat DIY ni, beads ni kita beli dekat Shopee. Dia ada 50 pieces, harga dia dalam RM6 lebih je. Kita just hot glue gun-kan dia dekat tepi-tepi frame ni. Korang buatlah ukuran tu guna paper ke apa supaya dia jarak antara bead tu sama. Kalau korang nak buat random pun boleh. Lepas tu kita spray guna InshOt spray paint ni. Kod warna spray paint ni ialah matte white. Yang ni kita suka juga dia punya spray paint. Walaupun dia sikit, dia bagus lah. Kalau korang nak DIY sikit-sikit je, boleh beli dekat InshOt ataupun Ecoshop. Tapi untuk spray paint kita prefer yang InshOt punya sebab dia lagi elok. Lepas tu korang bolehlah masukkan dia punya cermin balik, ataupun korang nak letak gambar ke apa terpulang dekat korang. Dekat sini kita just letak balik dia punya cermin dan gantung dekat dinding.
Okey, untuk DIY ketiga ni ialah storage box. Storage box ni kita tengok dekat Pinterest banyak gila orang buat and harga dia sangat mahal tau. Ni kita buat daripada Ecoshop je, guna papan pemotong dengan bakul. Kalau korang ada jumpa bakul yang dah bertutup tu okey juga yang macam tu, tapi kita nak efek-efek kayu tu kan. So sebab itulah kita buatkan DIY kali ni. Total harga untuk DIY kali ni dalam RM2, dalam RM4 lebih lah, RM4.20 macam tu, sebab harga papan pemotong dengan harga bakul tu. Korang tak perlu post spray macam yang kita buat ni, tapi sebabkan kita ambil bakul yang lama, kita nak tukar colour, kita terpaksa lah guna spray paint. Total jadi RM6 lebih, sebab spray paint yang kita beli tu pun daripada InshOt, harga dia RM2.10. First kali kita ada papan pemotong ni yang jenis plywood nipis je. Kita recommend korang beli yang ni sebab dia sangat senang untuk potong and saiz dia pun agak besar berbanding yang biasa tu kan. So dekat sini kita ukur saiz bakul kita and kita tandakan lebih daripada saiz bakul tu supaya dia tak tenggelam jatuh ke dalam bakul. Lepas tu kita just ukur pakai pembaris supaya garisan tu straight. And untuk bahagian tepi kita buat dia melengkung sikit supaya nampak lebih cantik. Okey, dekat sini kita dah siap potong. Korang nampak kan kita pakai HandSaw ni, beli dekat Shopee. Harga dia dalam RM50 je, murah je. Tapi dia okey lah, berbaloi beli sebab kita bukan je nak drill banyak sangat. Kita drill sikit-sikit je. And lepas tu kita pakai sandpaper ni daripada Ecoshop. Lepas tu dia akan jadi macam ni lah. Okay, lepas tu kita ada MDF board ni daripada belakang frame A4 tu, yang lebih-lebihan tu kita tampal kat sini supaya bila kita letak atas bakul nanti, papan pemotong ni dia tak bergerak-gerak tau, sebab dia dah melekat dekat dalam bakul tu. Yang ni korang make sure potong lebih kecil daripada saiz papan pemotong tu. Okay, disebabkan kat sini kita nak tukar colour bakul ni, kita spray guna warna naval grey. Beli dekat InshOt juga. Spray dia cantik, warna dia pun cantik, nampak macam matte sikit. Okay, korang boleh buat 2-3 layer dekat sini sebab bakul kita ni agak banyak lubang. Kalau korang beli bakul yang biasa, mungkin spray dia akan jadi lagi kurang lah. Untuk bonus DIY ini kita buat daripada barang-barang terpakai. Yang ni botol kaca. Sebenarnya botol kaca ni daripada pasta. Kita DIY and tali tu kita beli dekat Kaison ataupun dekat Romantika pun ada jual. Kita beli sebab saiz dia agak besar. If korang nak pakai yang daripada Ecoshop je, korang boleh ambil yang tali yang kecil tu je. Cuma korang kena lilit banyak kali lah. And cat tu pun daripada Shopee. Kita beli, kita akan letak link dekat bawah. Okay, Shopee punya cat. Cat tu agak bagus sebab dia tak jenis acrylic yang tak mudah tanggal. So kita sangat recommend korang beli cat acrylic ni. Okay. Untuk DIY ketiga ni kita ada botol kaca ni. Korang boleh guna apa je botol kaca yang korang ada dekat rumah tu. And lepas tu just korang tampal je. Dekat sini kita guna hot glue gun sebab hot glue gun dengan kaca melekat kuat ya. Kita memang suka guna hot glue gun ni. Lepas tu kita just tampal je dekat sekeliling bahagian botol kaca ni. Bila korang dah siap lilit sampai atas, korang bolehlah trimkan, gunting dia punya lebihan tali and bulu-bulu dekat bahagian tepi tu.
Kita juga gunakan lighter ni, kita beli dekat Ecoshop juga, untuk bakar bulu-bulu tu supaya nampak lebih kemas and macam ada efek gelap-gelap tau dekat bahagian tali ni. Lepas tu kita ada washi tape ni, tampal dekat bahagian bawah. Korang nak buat saiz macam mana, bentuk macam mana pun terpulang dekat korang. Dekat sini kita just buat simple punya. Tampal tali ni and then kita guna cat akrilik ni lagi warna putih. And cat dekat bahagian bawah supaya nampak efek warna kat situ. Lepas dah kering, korang bolehlah cabut korang punya tip tu dan dah siap. Senang kan? DIY untuk kali ni. So kalau korang nak kita buat DIY lagi, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, I'll see you guys next time in my next video. Okay, bye bye.